Menteri Besar Dato' Ahmad Samsuri Mokhtar meminta pihak berkaitan mengemukakan bukti jika benar wujudnya ketidakadilan dalam agihan wang royalti. Katanya jika benar berlaku sikap tidak telus dengan mengagihkan wang itu kepada parti dan bukannya kepada pentadbiran kerajaan, sila nyatakan bukti yang sahih. Kita minta pihak yang menyebut perkara yang demikian supaya mengemukakan bukti. Kalau semua bercakap ikut sedap mulut saja tanpa memberikan apa-apa bukti, rosaklah punah ranahlah sistem yang ada dalam negara kita. Jadi kalau mana pihak yang dia rasa ada sesuatu, dia kena bawa bukti lah, baru kita tengok daripada situ. Jadi pada kita sangat telus dan kita mempunyai sistem audit semua perbelanjaan, penerimaan dan pembelanjaan. Jadi tidak timbul bahawa ianya digunakan kepada parti politik. Jadi saya kembalikan persoalan ini kepada mereka yang mengemukakan dakwaan tersebutlah. Pada saya itu adalah suatu perkara yang tidak betul. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Mesyuarat Agung Pesaka Negeri Terengganu di Muzium Negeri Terengganu semalam.